DPO dan dijual ke satu kumpulan militan yang nama Al-Haqshin Fayyam. Ada dapat laporan? Saya dah cakap jangan apa nama dengar khabar angin. Tetapi New Straits Times dia dah menukar khabar angin kepada berita. Despite saya bagi tahu semalam supaya jangan mencatatkan apa juga perkara berkenaan dengan wang tebusan, tetapi mereka sengaja tidak mahu mendengar cakap saya. Straits Times is putting my man in danger. Saya harap tidak ada akhbar-akhbar lain yang mengikuti Straits Times. Saya minta supaya jangan dilaporkan tentang apa juga berkenaan tebusan. Ya, tetapi Straits Times engkar. Dia menukar, dia telah mengambil apa nama tu berita-berita angin dan menjadikannya berita. So janganlah macam tu.